Meletop. Holy say bang. Cih, meletop bau-bau eh. Bau-bau eh. Sambung-sambung. Kita tak nak sambung sebab Lufa macam tak faham. So kita respect. Left out. Left out, takut dia left out. Di studio sekarang kita ada Noh Hujan. Masih lagi menggunakan nama Noh Hujan eh? Noh Saleh boleh. Noh Hujan Saleh boleh. Anak yang ribut. Jeff. Jeff. Kadang-kadang Henry. Frederick. Frederick. Kalau Cinanya? Hong Hong Long Pong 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 Pong. Okay, sebenarnya lama eh. Lama tak, tak, tak. How do I say this? Lama tak perform? Lama tak, tak rancak di, di industri music lah. Nak buat apa pun ni dah kaya. Tak adalah, kadang-kadang tu semua minat. Kaya budi bahasa pun. Budi bahasa. Tapi jadi, sekarang ni dia kembali. Because of? Because of the wife. Anniversary keempat mereka. Yes. Lagu Bunga di Telinga eh? Ya, saya. Bunga di Telinga. Cerita lagu sikit. Single-single kedua saya selepas Angin Kencang. Angin Kencang. So, lagu ni the best. Dia mengisahkan, saya diinspirasikan oleh satu potret gambar pre-wedding saya dengan Nina. Alright. So, ada satu gambar tu. Dia dengan bunga putih di telinga. Yes. Dekat waktu kita photoshoot dekat Empire State Building. Yes, jangan Empire Damansara sudah. Pasal State Building kat New York kan. So itu dia. Saya sebab mendapat, so because EP tu, album yang solo tu banyak terinspirasi daripada dunia saya dan Nina. Nanti mama ni. Memang so, lah. Baik tak pandai buat lagu je. Kau tidak dah ada 74 artis single lah untuk Zira. Sebab Zira suka letak bunga kat telinga. Kadang-kadang pokok pun letak kat telinga dia. Sebab baik aku tak pandai buat lagu. Tapi aku tahu gambar sebab. Sebab baik tak kau tak pandai buat lagu. Bukan. Sebab apa tau? Sebab I ingat lagi. You guys punya wedding kan bertemakan ada Jepun sikit kan. So gambar yang tu lah. Yang dia letakkan bunga tu yang tema Jepun tu. Pre-wedding. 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 Gambar biasa. The casual untuk dia. Oh, tapi bunga besar tu, bunga Rafflesia kan? Ah, Sabah, di Sabah je ada. Besar gila. Nabi, aku tak sihat tau sebenarnya. Nak kau tak sihat? Alhamdulillah tak sihat. Kita ada ingat waktu injection tadi. Abi. Waktu sakit kita boleh ingat. Ha, tengah tu. Kau ni dah Nabi sakit lama ni. Sakit, boleh ingat sikit mulut dia. Kau ni dah sakit lama dah kau ni. Okey, tuan-tuan perempuan, sebelum kita nak dengar lagu terbaru daripada Noh Hujan ni, apa kata kita tengok dulu carta meletup minggu ini. Pom pom pom. Cawa. Roll it. Roll it. Di tangga kelima, drama band Biarkanlah. Kalau korang nak tahu, sebenarnya drama band ni telah pun menjadi artis terbaik era bulan Mei yang lalu. Tahniah. Terbaik. Dan ambil yang keempat, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Fazlahi. Zal, kat mana Zal? Zal. Eh, tak lama lagi dia nak keluar single. Betul. Untuk ni. Elizabeth Tan dengan Hanis Soraya. Terbaik. Hanis pula, Hanis. With Khalifa dengan Charlie Petui. See you again. Selain berduet dengan berduet dengan Wiz Khalifa, Charlie pun telah berduet dengan Meghan Trainor. Okay, dan kedua, Akim and the Magistrate Portrait. Portrait. Bila nak tukar ni? Terlalu tukar. Kuat ni. Biarlah dia lepak lama sikit. Terlalu powerful. Power lah. Tahniah. Nombor satu pula. Faham-faham lah. Mesti Kak Umar pun dah menyangka. Akim and the Magistrate mewangi sekali lagi juara carta era 40. Terbaik. Tengok. Oh. Okey dah, okey. Yes. Okey, bulan Ramadan dah nak menjelma dah. Okay. So macam Noh sendiri, ada aktiviti ke? Kau ada berniaga ke apa? Saya kalau bab dunia hiburan, kita stop. So, Alhamdulillah tahun ni kita dapat colek mak saya daripada Sarawak bawa pergi KL, so kita bisnes laksa Sarawak. Oh, di Ampang Jaya. Ampang Jaya laksa Sarawak. Di Direct Nan Corner, siapa tahu ISKL yang ada 7E that building. So kita buat tu. So boleh tapau and malam boleh makan. Boleh lepak as tu. Yes. Okey, macam kau tak lepas, siapa yang nampak sama ada Noh ataupun Nusina yang post gambar korang bersahur. Very simple, macam susu and kurma and stuff like that.
This year pun memang korang akan keep that kind of routine ke apa? Mungkin akan lagi meriah sebab dapat colik mak saya daripada oh, Sarawak. Oh, yes. So, macam dulu rumah dua, rumah dua ni tiga lah. Tiga. Itu je lah meriahnya. Itu je, tambah sikit je. Jadi, tapi macam you sendiri, apa yang specialnya Ramadan untuk you dari tahun ke tahun lah? Maksudnya, mesti ada improvement dari segi appreciation itself. Saya sebenarnya baru recently, baru 2 tahun saya rasa Ramadan tu betul-betul bermakna. Waktu, because kita ada, saya ada Nina yang boleh reflect. So dia pun ajak pergi wajib. Macam dulu waktu orang enroll mah siapa nak. Kalau Telaga nak pergi terawih pun baru nak pergi. Itu dia. So last year saya rasa bila Ramadan tu dah habis, saya betul-betul rasa macam rindu. Tak? Yeah. Macam pelik tau. So saya tak sabar nak menunggu Ramadan. Ya. Yeah. 2 hari je lagi. Itulah dia. 2 hari lagi. Boleh kita makan lunch together. Okay. Kat mana? Absolute time. Absolute time. Okay, cari orang kat Absolute time. Right. Okay, kita mungkin kata-kata akhir daripada... Noh, kepada peminat-peminat nak ucapkan selamat menyambut bulan Ramadan. Apa kasih dengan Noh? Saya ingin mengucapkan selamat, jangan selamat kaya. Selamat menyambut Ramadan yang lagi 2 hari. Terima kasih dan tolong request single terbaru. Angin. Bunga di telinga. Dan terima kasih kerana sudi menerima saya malam ini. Terima kasih. Okay, mungkin sedikit info sikit yang pasal yang dekat Jordan ni. Jordan kita akan pergi lepas raya. Lepas raya. Ni dengan a group of student yang daripada sana yang sudi, yang bekerja keras untuk tolong. So, yang dengan saya akan pergi ialah Fajar Tahir, Aizat. Lepas tu ada Muaz penyanyi nasyid, lepas tu Nina. So ada a few yang ramai. Jadi kepada anda semua yang nak ikut juga pun boleh pergi kan? Yang daripada Malaysia beli nak pergi. Beli tiket sendiri. Beli tiket sendiri. Jumpa kat Jordan. Yes. Yes. Kat sana anda boleh donate untuk orang-orang yang susah untuk dekat Jordan. Pelarian okay? Untuk pelarian Palestin yang ada Palestin di Palestin yang ada dekat Jordan. Yes. Okey. Okey. Kita ada apa promo this? Jangan lupa untuk saksikan Elak Elak setiap hari Jumaat 10 malam. Astro Warna dan Astro Mustika HD. Elak-elak. Dia satu rancangan yang ada sketsa kelakar-kelakar. Oh. Lepas tu ada Ustaz Yop. Yop. Komen juga. Jangan lupa beramai. Ustaz yang tu. Okay. Thank you so much. Thank you so much, Noh. Terima kasih. Kita akan tinggalkan anda semua dengan lagu Bunga di Telinga. Yes. Jumpa lagi minggu depan dan selamat berpuasa kepada semua Muslimin dan Muslimah. Apakah salah silap kami. Jumpa lagi minggu depan. Assalamualaikum. Selamat malam. Bye-bye.